Satu. Kementerian Kerja Raya amat prihatin akan isu keselamatan jalan raya khususnya di Jalan Persekutuan serta lebuh raya seluruh negara. Melalui program menaik taraf infrastruktur keselamatan jalan raya di bawah kementerian ini, pelbagai usaha dilaksanakan seperti kerja merawat dan berelok lokasi kerap berlaku kemalangan, mengenal pasti dan memperbaiki lokasi kerap berlaku kemalangan di jalan raya. Di Jalan Raya Persekutuan yang dikenali sebagai kawasan black spots dijalankan untuk mengurangkan kadar kemalangan yang disebabkan oleh faktor kejuruteraan jalan. Dan bagi rekod pembaikan black spots yang telah dilaksanakan di jalan-jalan persekutuan seluruh negara pada tahun 2022, sebanyak 53 lokasi telah dilaksanakan pembaikan dengan kos berjumlah RM17.2 juta. Perbaikan yang dilaksanakan ini adalah bersifat penyelesaian kos rendah dan berimpak tinggi. Manakala bagi rekod pemasangan lampu jalan di kawasan berlaku kemalangan atau berisiko kemalangan akibat jalan gelap yang telah dilaksanakan di jalan-jalan persekutuan seluruh negara pada tahun 2022, sebanyak 40 lokasi telah dilaksanakan pemasangan lampu jalan dengan kos jumlah RM4.7 juta. Program ini akan diteruskan pelaksanaannya pada tahun 2023 supaya aspek keselamatan jalan raya dapat dipertingkatkan. Pihak kementerian juga telah mengenal pasti sebanyak 76 lokasi kerap berlaku kemalangan atau black spots bagi tahun 2023. Para pengguna jalan raya dinasihatkan agar mengamalkan sikap lebih berhati-hati dan berhemah semasa memandu di lokasi black spots ini. Dan Kementerian Kerja Raya melalui Jabatan Kerja Raya akan sentiasa memantau lokasi-lokasi black spots yang telah dikenal pasti bagi memastikan keselesaan dan keselamatan pengguna jalan raya. Manakala bagi pengguna lebuh raya adalah dinasihatkan supaya mematuhi peraturan perjalanan dan papan tanda arah yang disediakan semasa melalui ke semua plaza tol bagi memastikan perjalanan yang lancar dan ke destinasi yang dituju. Bersebenar sambutan Tahun Baru Cina 2022 yang bakal disambut pada 22 ke 25 Januari tahun 2023 ini, hak laju di jalan persekutuan di seluruh negara akan dikurangkan 10 km/jam, menjadikan hak laju jalan persekutuan daripada 90 km/jam kepada 80 km/jam, berkuat kuasa mulai 18 hingga 27 Januari 2023 ini. Pewartaan pengurangan hak laju sementara ini merupakan antara langkah-langkah keselamatan dan pemantauan yang diambil kerajaan bagi meningkatkan keselamatan dan mengurangkan risiko kemalangan jalan raya yang kerap kali berlaku di musim perayaan. Justru itu, Kementerian Kerja Raya turut bekerjasama dengan Kementerian Pengangkutan dan serta Polis Diraja Malaysia pemantauan yang diambil bagi meningkatkan keselamatan kemalangan jalan raya.